menyerahkan aspirasi keluarga Malaysia. Menjunjung tahsin Tuan Yang Terhormat Matun. Sekali lagi diingatkan kepada hadirin untuk terus mematuhi SOP yang ditetapkan dan peka dengan penjarakan fizikal. Dip-dip kehormat dan hadirin yang dihormati sekalian, dari dataran Waterfront Kuching Sarawak, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya dan Kerajaan Negeri Sarawak mempersembahkan Citrawana Keluarga Malaysia 2022 bersama pengacara anda Anding Indrawani dan Shanaz Sabri. Mohon berkenan Tuan Yang Terhormat Mentun. Kola berdua mohon izin Tuan Yang Terhormat Mentun untuk meneruskan acara persembahan khas Citrawarna Keluarga Malaysia 2022. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, salam Sarawakku sayang. Saya Anas Sabri dan saya Anjing Indrawani. Pembukaan acara ialah penarakan 18 Laut Tambak Berhias yang merupakan salah satu pengangkutan air yang masih mengekalkan ciri-ciri tradisional di Sungai Sarawak. Pengangkutan air ini sangat penting kepada penduduk tempatan sebagai kenderaan yang menghubungkan penduduk di seberang sungai untuk berurusan di Bandar Kuji dan itulah sebaliknya. Pau Tambang merupakan salah satu produk pelancongan di Bandar Kuching. Meskipun tidak serancak dahulu, namun perkhidmatan tradisional ini masih ditagih